Tuan-tuan dan puan-puan, kita telah mendarat di lapangan terbang Changi, Singapura. Bagi tujuan keselamatan, anda dikendaki berada di tempat duduk sehingga isyarat pasangkan tali keledar dipadamkan dan pesawat berhenti sepenuhnya. Berhati-hati ketika membuka ruang penyimpanan di atas. Pastikan semua barang kepunyaan anda telah diambil. Anda dibenarkan memasang telefon bimbit selepas tanda isyarat pasangkan tali keledar dipadamkan. Kapten Charles Celaya dan semua anak kapal mengucapkan terima kasih kerana memilih Malaysia Airlines yang merupakan ahli One World. Semoga bertemu lagi dalam penerbangan yang akan datang. Terima kasih.